Okay guys, hari ni kita akan ada buat video shooting untuk family photoshoot raya. Okay, hari ni punya aktiviti best sikit sebab kita ada special guest. Ya, Jaya. Orang kenal dekat Facebook. Instagram. Dekat Instagram. And then, yep, abang ni baik sangat lah. Brother ni memang baik sangat. So, yeah, kita share knowledge apa semua. And then tips sikit apa semualah, sharing session pasal fotografi, pasal commercial. And then yep, hari ni kita ada aktiviti sikit. Nak tahu apa? Tengok. So Alien Chrome sebenarnya dia bagi pinjam kita few days kan. Okay, so abang Ashraf ni sebenarnya dia adalah pro team Alien Chrome. Okay. Alright, so artwork dia memang best. Korang kena tengok. Nanti saya akan letakkan IG punya details. Okay. Alright. So yeah, so kita akan test this product. Okay, so ni barang-barang yang ada lah. So ni head dia, ni standard reflector, the product, okay, ELB 1200, okay, ada trigger sekali dia bagi, and yeah. So nanti kita akan pasang. So ni actual unit dia. Control unit dia. Okay. Ni light head dia. Light stand mana? Oh, light stand. Sekejap. Kita ambil light stand jap. Sorry kalau bunyi bising tu. Aduh. Nice. So dia memang ada lampu lah sini. Ada lampu, ada keluar lampu lah. So dia maksudnya dia aktif lah. Dia dah aktif untuk this section bahagian A. Okay, so dia boleh minimum 1.7. Yep, 1.7 all the way up to 7.5. Hush, menarik 7.5 eh. So sekarang kita pakai standard reflector. Oh, dia ada grid eh. Hush. Flash out. Tengah. Ha, tengah. Ni modeling light. Ha, dia. Hoi, nice. Sekarang ni kita nak test dia punya modeling light. Sekarang ni dekat sekejap eh. Macam mana tadi? Okay, so sekarang dekat 7.5. Okay, kena tekan balik. Alright, so yeah. So ini dia. Kita off dulu lampu. So yeah, ini dia punya modeling light. Kita dah tutup house light. Terang gak lah. Huish. Oh, tu dimmer eh? Dimmer, yes. So dia boleh kawal dimmer. Alright, so nanti Is akan buat test produk ni. Kita akan buat test shot apa semua. So Is akan shoot behind the scene and some setup untuk korang. Okay guys, so Is nak share pro and con pasal produk
Electrum ELB 1200. Okay, so Is memang dah try, Is dah shoot. Adalah some action sikit kita try apa semua. Okay, so nombor satunya Is paling suka pasal produk ni adalah the portable. Okay, so di dalam studio boleh, dekat luar studio pun boleh. Satu, dia gunakan bateri. Okay, yang kedua, dia ada docking system. So dia cabut, kita boleh cabut bateri ni. Kita akan pakai power supply lah. So boleh cucuk kat plug. Let's say kita tengah shoot dalam studio, kita pakai power supply punya, okay, punya docking tu. And then tiba-tiba suddenly blackout. Okay, so kalau blackout, kita boleh tukar gantikan bateri. So kita still boleh shooting. So kita boleh elak lah. Yang kedua, Is paling suka sebab dia ringan. Memang ringan gila. Tak ada nak ringan sangat lah, tapi ringan bandingkan lampu yang Is pakai sebelum ni. Okay, lampu ni watt dia 1200 watt. Lepas tu dia datang dengan 3 head. Dia ada Pro, High Sync dengan Action. Okay, kalau Pro ni dia, yang ni jenis, alamak. Okay, lampu yang korang tengah tengok ni adalah lampu daripada Pro Head, daripada ELB 1200 ni. So memang boleh buat video lampu ni. Okay, Pro Head ni dia balance, dia tengah-tengah antara High Sync dengan Action Head. Okay, so High Sync dia boleh pergi 1/250. Okay, dengan kalau flash duration dia, dia boleh pergi 1/2820. Okay, not bad. And then, yep, Is ada buat test shot dengan, Is ada buat test shot dengan jumping sikit dengan pakai, kita pakai spot ni ni. Yep, korang boleh tengok gambar ni. Not bad, okay, not bad gambar dia. So, yep, dia boleh lah freeze daripada lampu yang Is pakai sebelum ni. Memang tak boleh freeze langsung, okay, memang blur. Kalau macam kain pun dah memang blur. So, yang ni dia jumping, yes, nice. So, dia boleh freeze. Okay, dia punya minimum power dia adalah 1.1 sama dengan 14 watt. Kalau max power dia adalah 7.5 sama dengan 1200 watt lah. So kalau kat sini dia ada section A, section B. Dia boleh hanya one section sahaja. Kalau section B Is dah try, dia tak boleh 1200 watt. Dia tak boleh maksimum. Dia boleh half power je, tapi section A boleh full power lah. Okay, lepas tu dia mode, dia ada datang dengan 4 mode. Satu normal. Kalau normal ni dia standard lah, bila kita flash out dia keluar. Okay, kalau strobo ni, strobo dengan sequence Is tak pernah pakai lagi. Is tak pasti apa. Dia ada lagi satu delay. So yang delay ni Is tahu bila kita shoot, dia akan lambat flash. So sometimes kita nak buat effect ke apa. So normally strobo sequence ni dengan delay adalah untuk effect lah. Okay, selain tu yang Is suka adalah lampu ni. Yes, lampu ni boleh buat foto dan video. Yeah. Yes, yang the best sekali kalau korang pergi outdoor, contoh petang ke nak kat malam ke kan. Dia ada lampu LED sikit. And then button-button dia semua adalah glow in the dark. So, memang sesuai shoot outdoor. So yeah, memang senangkan kerja kita lah. Okay, tu bahagian pro dia. So kekurangan dia yang Is perasan. Okay, nombor satu, kabel dia pendek sikit. Okay, dalam 3 meter kot tak salah. Kalau salah, kalau Is salah, minta korang betulkan. Minta komen kat bawah. Is tak pasti hari tu, tak salah check last kali 3 meter. So kalau nak panjang lagi, selalunya kena pakai extension lah. So kena beli. Kita beli dengan Electrum sendiri. Kita ni lah, kita jadikan dia panjang lagi extension tu. Tapi Is tak suka lah. Sebab apa? Benda tu, satu, kita dah buat extra kabel. Okay, satu extra kabel, extra lagi apa semua tu satu. Sebab dia, sebab kabel dia berat tau, tebal. Okay, korang tengok tebal. So yeah, memang berat. Okay, and then yep, memang cost lah to confirm. And then kalau time shooting, in case ni to snap, habis dia boleh cabut. Okay, kalau cabut je okay. Kalau patah ke apa ke, pecah, lagi masalah. And then yang kedua, kabel dia, unit control dengan kabel ni memang boleh cabut. Cuma dekat head dia tak boleh cabut. Okay, dekat lampu dia tu kita tak boleh nak cabut dia, dia punya kabel. So sometimes dia boleh rosak lah dekat situ. Mostly senang rosak. And then kita nak untuk storage nak susun susah. So kalau boleh cabut more better. Okay, kita buat storage ke apa. So kabel pun tahan lama apa semua. Alright, Is kurang suka juga adalah sebab dia ada 3 jenis head. Okay, so dia ada Pro, dia ada High Sync dengan Action.
okay, this kurang kurang suka sebab apa tiga. So better dia buat satu head untuk semua. Okay, more better lah. Okay, yep, satu dia memang dah, satu dia boleh portable, memang boleh studio, boleh outdoor, boleh. Okay, kalau blackout ke apa semua memang boleh sebab dia dah ada portable, dia ada bateri ni apa semua. Tapi kalau dia buat satu head, memang cun, memang cun. Okay, okay, next adalah sound dia. Sound daddy dia lah, memang tak kuat. So kalau contoh ramai orang ke apa ke kan, memang tak kuat lah. Kalau dekat outdoor, tengok sekali. Kalau area tu agak bising ke apa, memang kurang sesuai. Okay, kita dah set pada max pun still tak kuat. Okay, alright, okay, next dia tak boleh, dia tak ada satu button yang memang control A, control B. So dia kena, dia button ni, kita contoh kita nak control yang A, kita kena tekan button A and then baru kita boleh adjust power dia. Kalau kita nak control B, tekan B baru boleh control power dia. Okay, so dia tak ada yang bila A tu kita pusing kat area A je. So yang B tak payah pusing. So yang B kita boleh terus pusing. So tak adalah delay ke ataupun salah tekan ke tersalah usik power control ke. Okay, dia tak ada yang tu. So dia kena, dia share lah button tu, dia share. So ni dah, ni dah. Rasanya tu sahaja ELB 1200 ni. Tapi apapun, ucapkan terima kasih dekat Elinkro Malaysia sebab dia bagi pinjam. Okay, alright, and then thank you juga kepada Abang Ashraf, okay, sebab bantu saya untuk ambil ELB 1200 ni. Okay, yep, nanti Is akan, kalau ada masa lagi sempat, kalau sempat Is akan nak try dengan the shoot air. Okay, kita try shoot some product dengan water splash. Kita tengok ELB 1200 ni boleh handle ke tak boleh handle. Okay, yep, tu je Is rasa untuk video kali ni. So jangan lupa untuk subscribe, like dan komen kalau korang nak tanya apa-apa. Dan jangan lupa untuk follow Instagram Is, okay, Is Graphy. So kalau in case korang nak dapat macam tips or anything pasal fotografi ke apa ke kan, just boleh drop DM je dekat Instagram ni. Okay, tu saja Is rasa. Apa pun, thank you so much siapa yang subscribe dan tengok video ni. Okay guys, Is nak ucapkan selamat berpuasa dan selamat hari raya. Is ucapkan sebab Is risau tak ada next video yang terdekat. Mungkin video lepas raya ke, tengok macam ni, Is tak boleh janji lah. Okay, apa pun, yes, selamat hari raya bagi siapa yang menyambut hari raya dan selamat bercuti pada yang lain. Okay, Is ciao dulu guys. Okay, ciao.